Hasrat PDRM pastikan tiga mata penuh berkubur penyamaan di saat akhir UiTM boleh oleh buat anak buah Dolah Saleh gigit jari. Tiga mata amat diperlukan PDRM bagi menjarakkan lagi jurang dengan Felda United yang semakin hampir mengejar. Awalnya usaha tampak menjadi bila barisan Dolah Saleh cemerlang pastikan jaringan pendahuluan menerusi Chad Chasoza minit 15. UiTM tidak menyerah, cuba melawan pastikan jaringan penyamaan yang diusahakan Muhammad Aizat dan Bang Sekwan. Hampa buat UiTM bila separuh masa pertama berkesudahan PDRM 1, UiTM 0. Memasuki babak kedua, hanya aksi hambar daripada kedua-dua pasukan. Jaringan yang dicari-cari UiTM hanya tertunai pada minit 89 menerusi sepakan percuma Kapten Pasukan Abdi Kasim Sadallah sekaligus menyaksikan satu mata diraih kedua-dua pasukan. Tamat perlawanan, PDRM 1, UiTM 1. Mengapakanlah ya. Khasnya dalam separuh masa kedua nampak walaupun UiTM tidak begitu apa menonjol, tapi dengan satu peluang daripada hasil free kick tu kita sesiakan apa yang kita idamkan lah. Saya punya target is to make sure team ni tidak jatuh ke Liga FM. So we try more, we training kita more tactical, more on defending. We use kita main on counter attack.